Dalam perkembangan lain, pemain pertama negara yang beraksi secara profesional di Jepun, Hadi Fayyad Abdul Razak, berpeluang cerah untuk beraksi bersama pasukan Division 2 Liga Jepun, Fagiano Okoyama. Ini sebaik saja musim semasa Liga disambung apabila adanya perubahan dalam peraturan perlawanan. Perkembangan positif itu dinyatakan pengarah urusan Yakut Malaysia Sdn Bhd Hiroshi Hamada yang bertanggungjawab membawa Hadi mengembangkan potensinya di negara matahari terbit itu. In Japan is already the resume the training the after they follow the SOP. Then already the match resume in last Saturday already started. I hope Hadi will have a chance to play this year. Because the three games per week, they will conduct the game. Then five substitute can change. The previous rule before COVID, three players. Now five players. So Hadi has no more chance to play this year. Hamada turut meluahkan kegembiraannya atas pelantikan penyerang berusia 20 tahun itu sebagai Duta Pelancongan Kesihatan Okoyama pada 23 Jun lalu. Terdahulu, Hadi Fayyad kini memasuki tahun kedua menyertai kelab Division 2 itu selepas mengikat kontrak pada Disember 2018. Beliau ditemui selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU bersama Universiti Teknologi Mara UiTM melalui Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi. MOU ini akan memberi tumpuan kepada beberapa perkara termasuk pertukaran maklumat mengenai kesihatan, pemakanan, sains sukan dan perkembangan pembangunan makanan.